Assalamualaikum. Okay, hari ni saya nak buat lagi sekali menu udang. Kali ni nak buat udang masak tomyam kering. Udang ni dalam 400 gram, tak sampai pun setengah kilo udang harimau. Saya akan pair up dengan terung yang ada dalam peti ais. Boleh je terung dengan udang, no problem. Tomato sebiji saya belah 4. Bawang besar sebiji saya belah 4. Daun limau purut. Serai sebatang dititik. Cili api 4 tangkai, 4 biji, diketuk je, ditumbuk kasar. Okay, tak lancar hari ni, okay, tak apa. Bawang putih, bawang merah di blend. Saya akan guna dalam 3 sudu besar nanti. Paste tom yam dengan garam. Okay, tu je bahan-bahan untuk buat udang masak tom yam kering. Okay, okay, first step, saya dah tumiskan 3 sudu besar bawang putih, bawang merah yang dah di blend. Lepas tu sekarang ni nak masukkan 1.5 sudu besar paste tom yam. Okay, kacau. Okay, agak rata tu. Masukkan serai dengan cili api dengan daun limau purut. Kita tumiskan sampai semuanya elok, well mix, sampai dia naik sampai dia naik bau. Pecah minyak. Okey. Nanti kita sambung. Okey. Okey, bila tumisan ni dah cantik sangat macam ni, ha, dah pecah minyak. Saya nak masukkan pula terung. Terung ni dah potong malam tadi. So saya rendam, saya letak dalam fridge. Senang. Balik kerja terus ke dapur, bersilat. Okay, masukkan juga tomato dengan bawang besar. Kacau rata. Okay. Simple je ni. Sekejap je boleh siap. Okay, lepas tu masukkan udang. Okay. Gaul rata. Okay, susah nak buat sebelah tangan. Okay, nanti kita sambung. Alright, okay. Okay, tadi dah masukkan bahan. Saya dah gaul rata-rata. Dan udang ni pun dah half cook. Belum masak betul tapi hampir masak. So, sekarang nak letakkan garam. Saya letak garam hanya setengah sudu kecil. Sebab paste tom yam ni dah masin. Okay. So, setengah sudu pun dah cukup. So, terpulang ya kalau you all nak dia manis. Ramai kan suka makan manis tu. Ha, bolehlah letakkan gula. Kalau boleh gula perang lah. Nak rasa manis-manis. Tapi bagi sis dah cukup dah. Manis tu datang daripada bawang besar. Bawang-bawang tu pun dah manis sebenarnya. Okay. Right, so boleh besar api. Kita kacau sampai lah udang tu masak. Okay. Terung pun dah lembut. Right. So, inilah dianya. Udang masak tom yam kering. Okay.